Apa cerita ni? Berlumba kebangsaan ke ni? Nah. Berlumba kebangsaan ke apa ni? Aduh. Biar betul kau. Aku tak masuk lorong motor. Tak mah. Highway kesas. Motor pun tak boleh masuk jalan ni. Hampa kena masuk. Aduh, pening kepala. Aduh. Motor pun tak boleh masuk. Macam ni. Kena lalu lorong sebelah. Hampa masuk sini. Oh. Ni apa ni? Berlumba kemasaan ke ni? Kau letua di Langkawi. Merdeka cycling. Tak ada bendera pun. Aduh, pening kepala. Hai, mampu ni lah. Oi, hampa. Apa cerita? Aduh. KBS apa dia? Gelap basikal semenanjung. Aduh, pening kepala lah. Oh, gila. Kerja gila. Motor pun tak boleh lalu. Sini dia pun boleh lalu. Hai, gila.